Lubaka. I don't know this one. Okay. Walla. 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 Mulletja. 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 Angulal. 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 Chipolo. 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 Parlang. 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 Carla. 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 Char. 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 Ngar. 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 Ulivula. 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 Kalila. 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 Warla. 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 Bulaja is swollen up. Bulaja. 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 Yalpa. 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 Wainaka. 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 Praia. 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 Balai. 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 Yaritja. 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 Yukkoda. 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 Moya. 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 Yoko yoko. Yoko yoko. Yoko yoko. Nuya. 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 Wata. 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 Bawa. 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 Jawa. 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 Ngao. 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 Wirpa. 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 Wera. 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 Ura. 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 Wara. Where? Wara. Wait, war. Wara. Double R. Oh, it's double R as well.
Wara. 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 Nora. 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 Raka. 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 Daram. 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 Danara. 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 Ngar. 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 Bridbar. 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 Derecha. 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 Burgaca. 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 Robo. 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 Grupo. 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 Rawa. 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 Para. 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 Palara. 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 Palara.